Bekas Menteri Pertanian dan Industri Asas Tani Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob hari ini secara rasmi menyerahkan tugas kepada Datuk Seri Ahmad Syabri Cik di Kementerian Pertanian dan Industri Asas Tani. Datuk Seri Ismail kini memegang portfolio Menteri Kemajuan Luar Bandar dan Wilayah. Dalam ucapannya pada majlis itu, Datuk Seri Ahmad Syabri berkata akan meneruskan usaha dan segala dasar yang sudah dirancang oleh Datuk Seri Ismail Sabri sebelum ini. Banyak perkara saya akan dapat guidance daripada Datuk Seri Ismail Sabri sebab sudah tentu apabila 2 tahun berada di kementerian ini, banyak perkara yang dirancang tak perlu saya nak rombak, tak perlu saya nak fikirkan sesuatu yang terlalu baru di sini, cuma macam mana untuk follow through, untuk meneruskan perkara-perkara yang sudah pun diatur. Majlis penyerahan nota tugas itu disaksikan oleh Ketua Setiausaha Kementerian, Datuk Muhammad Arif Abdul Rahman.